pergi ke gunung lah, taman raja. Dia macam rojak buah. Rojak buah. Dadar telur ikan bom. Saya si ulu-ulu kuda-kuda lah. Kuda apa ni? Nama dia lebih kepada macam Hindu. Temple. Dia datang bay. Tak lari. Kita jangan lari. Sana sana, sana. Jangan lari. Jangan lari lah. Kita. Intan ni tengok sini lah. Cantik ya. Izinkan. Belum. Lai. Kri. Sama-sama.
Sikua tempo tie. Ini malah betul. Okey, sisi. Saya punya kena nampak. Pandai dia. Okey. Nenek moyang dia orang. Macam Mulan tu lah. Tengok cerita Mulan nak? Tengok cerita kartun. Sekutnya. Saja. Syok. Ada orang ambil gambar kahwin. Besar. Saya rendah pun tunduk. You want to take a photo here? I want to take a photo up there. Let me take a picture of that. 真的。
Belum apa pun. Mana buat? Semua. Jom. Intan baby. Ya jom jom. Okey, saya sudah. Tengah. Kau lagi tengah sini. Mana buat? Semua. Boleh naik beca ke? Awak naik lah. Saya bawa. Ada kat sini. Oh, kat depan lah ni. Kat depan nak naik ini ni. Jom. Tak boleh ke? Lepas ni pergi makan. Comelah ni makan. Kenapa dia? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restless.